Tika ya. Hello friends, welcome back to another video. Sa tingin sa pati ay wala. Pag-i vlog tayo start ko rin naman. Para video pa lagi siya ko din. Like, share, subscribe. Kuri pero video last talk sa hindi eh. Sa tingin. Tsaka video enjoy ko rin niya. Instagram TV, follow ko rin TV. Tara. Tara. I'm not sure if you're going to be able to get a first class. Itu handle kau kau ni. Tapi kau kau lebih. Kau caw lagi kan? Oh lu. Cetak ni ke? Acha acha. Pira boleh caya sendiri? Pira boleh caya sih? Pira boleh caya sih kau? Acha. Acha. Ye the. Upar chalne se. Te gas te gas. Isi den. No. Te gas. Mujhe chhod de. ये कोर ओ तत्या से ना कोर ठीक तो भाई ना संडे दिन दे चांस भाई तो स्टार्ट हमने ले पिरावल ना बने काम जाए तो क्या पिछले लंबा वीडियो बनाना है मुझे ले कुछ लेता से ट्राई तो करें से चंदी चंदी वीडियो हाले बोले Tapi time ini nampai. Rasul orang itu saya kena kali nampi lain orang terlalu. Amin tu. Skudi di biasa. Skudi di biasa tu. Lepas tu dangerous. Long journey jauh itu. Terus sama nampi saya tu. Tak kami jual kerja itu pun. Hindi berapa? Penuh lagi mana? Kali nak kemas lagi na, English to, lay English to, funny video hijau. Tuh Hindi tu comfortable aja. Tuh Hindi orang pernah ni ini fakir aja. Ni exist kiri boleh na, lop sulu. Jadi lebih tiada ni, apa untuk kita aja? Itu malah saya mana lima kian tak kau. Cari cari tak kau ni mana sah? Itu kita penasaran. Kau penasaran itu. Pasti panau lagi kau kalau penasaran ni. Abdul Abbas na. Naja ni na. Ini berparit tak sah. Kau lagi tiga di sana. एक पर भी तीखा पिलाना है खाली कि भाई ऐसे इम्पोर्टेड लास्ट टाइम क्यों वीडियो बनाते थे खाली एक बार कंचो रास्ता कहने बना है एक बार आयो तीखा पना हो इम्पोर्टेड किसी चक्कर ये ज़ूम करने आज कुछ है मुझे एक भी कुछ नहीं जाना एक बार आयो चना मन लोग के लिए ये ती चना मन ना ना है चना मन लोग Kusi-kusi tu internet tu, tu nak mana? Jangan mana logo sesi kau le.
이제 봐봐. 아야. 我们这个队，对不？今天的，卡里，这，今天不，巴尔哈斯，我们这个风景是，不是特别看不完的，我们这个，这个是呢，巴拉泽拉，welcome to，我们这个，哎，弟弟，我们这个。 아이 라스타다 무슨 신나 사기는 필요하지 말고 위도 칼 좀 내려졌다 인트라사이어터 샤이트 허봉 쪽에 엑스플로르 붐 오 이거라 그라운 홀기 왔다 브르름 브르름 뭐이 바티 바타타 Walang mata ni. Mata helig. Yung kaya ni tam. Hi! Ha! At saka hamas ako sa saan ang tarjata. Abang chikit kong chishar. Tapos pin colorful. May colorful na yun. Chada kala. Go! Charge mo abang chikit lang. Tinan na di yun. Next time, I'm going to explore the river. I'm going to plan on the picture. I can't put Steve on this hill, but I'm fishing. I'll be told as early. Love the pretty much. Cycle to Lolly Muscle bicycle. Alam dia itu macam siapa? Alam dia alak pun macam siapa? Hei, poppy. Nampak tak ni? Si poppy. Ini mata. Lepas itu, jadi nak bunyi bunyi apa bisel? Besi jundi pun besi tu, wih, cari. Jarking lah, visit again, cello, kiti boh. Not bad. Video kiss रहे. ये मामा तू मेरे को जाने के लिए बोल रही है. मैं सर बैठ. मैं देख रही हूँ. कंसोल चल. मेरा पीछे पीछे जाएगा. फिर भी भाग रहा है वो साला. छोटा बच्चा क्यों चला रहा है गाड़ी?
아이야야야야야야야야. 스카데카타 에치오비아다. 조심해 होश खो के लड़कियों को देता दोष उनके ड्रेस से बहुत ज्यादा छोटी तो तेरी सोच है इंसाफ के खातिर रोड पे रैली करेंगे रोज जब तक मिले मुल्ज़िम को दंड रोक सके तो रोक ले we were historically oppressed so horribly in excess inequality and